Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syamil bin Muhammad Suhaimi daripada Awani Rangers. Hari ini di UMT kita akan mengadakan program iftar perdana bersama Menteri Besar Terengganu. Jadi di sebelah saya ini adalah yang amat berhormat Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri bin Mokhtar. Jadi apa khabar? Terima kasih. Alhamdulillah. Okay. Jadi masih belum terlambat untuk saya ucapkan tahniah kepada Parti Islam Malaysia PAS di atas kemenangan dalam PRU14. Jadi doktor, dekat sini saya ada beberapa soalan nak tanya untuk doktor bagi wakil kepada Awani Rangers. Jadi soalan yang pertama yang saya nak tanyakan daripada kami adalah apakah rancangan ataupun daripada kerajaan kerajaan baru bagi memastikan kesejahteraan di dalam IPTA ataupun IPTS di negeri Terengganu ini, ada adakah ingin mengekalkan inisiatif daripada Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini? Ya, terima kasih kepada Asrul Awani Rangers. Secara umumnya, perubahan yang kita nak bawa ke negeri Terengganu adalah dengan tidak mengganggu keseimbangan yang sedia ada. Dalam erti kata lain, mana-mana perkara yang baik yang dijalankan oleh kepimpinan terdahulu akan kita teruskan dan kita akan lakukan penambahbaikan. Kadang-kadang perkara yang baik itu dirancang tetapi pelaksanaannya ada berlaku kecacatan. Ini yang akan kita perbaiki selain daripada kita memperkenalkan dasar-dasar baru yang akan menjaga kesejahteraan yang disebutkan tadi kepada IPTA dan IPTS. Jadi perkara ini akan diperkemaskan dari masa ke semasa dan itu menjadi hasrat kita, insyaAllah. Terima kasih doktor. Jadi soalan yang kedua dan terakhirlah, jadi kita tak nak mengambil masa yang lama. Jadi daripada apakah mesej ataupun harapan daripada Menteri Besar Terengganu bagi mahasiswa yang berada di negeri Terengganu ini, khususnya yang berada dalam negeri Terengganu inilah, sama ada anak Terengganu ataupun mahasiswa Terengganu, mesej dan harapan Dr. Ahmad Samsuri? Saya ingin menyeru kepada seluruh mahasiswa terutama daripada negeri Terengganu untuk mengambil peluang berada di institusi pengajian tinggi sebaik-baik mungkin. Gunakan peluang sebaik-baik ini untuk menimba ilmu sebanyak mungkin dan terlibat dalam aktiviti berpersatuan yang akan membina saksiah dan segala bentuk soft skill yang dapat dipelajari di universiti dan di luar daripada universiti harus sudah diperkembangkan. Barulah kita akan keluar daripada universiti sebagai mahasiswa yang mempunyai yang bersetar, yang mempunyai keterampilan, yang mempunyai kebolehan untuk masuk ke dalam masyarakat dan menyumbang ke dalam masyarakat. Itu yang pentingnya. Okay, terima kasih Doktor di atas kesudian masa meluangkan masa bersama saya, wakil daripada Astro Awani Astro Awani Rangers. Jadi insyaAllah jika ada masa dan kelapangan masa yang lain, kita akan berjumpa lagi Doktor. Terima kasih.